Serikan hari raya anda dengan aneka pilihan kuih raya. Saksikan Kuih Raya Chef Ismail untuk pelbagai resepi kuih raya yang unik, lazat dan enak. Setiap hari bermula 11 Ogos hingga 30 Ogos, jam 2.28 petang di TV9. Dan sertai pertandingan Scott Cook Like a Chef, di mana anda berpeluang untuk memasak serta menikmati makan malam bersama Chef Ismail. Dibawakan khas kepada anda oleh Scott Kitchen Towels.